Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Sebelum kita teruskan ulasan dan isu pada pagi ini, jangan lupa tinggalkan dulu komen Anda dan juga tekan butang subscribe, itu percuma, Anda tak perlu bayar apa-apa. Saudara-saudara sekalian, kejutan besar kepada kita semua ialah apabila pendedahan demi pendedahan daripada pemimpin-pemimpin di parlimen pulai untuk pilihan raya makin menjadi panas. Terkini daripada Nur Jazlan, beliau mengatakan dalam petikan di BH Online, Perikatan Nasional makin terdesak di parlimen pulai. Itu komen daripada Nur Jazlan. Kempen calon Perikatan Nasional PN Zulkifli Jaafar daripada Bersatu didakwa semakin suram, sehingga pemimpin utama parti itu terdesak membuat kenyataan kontroversi bagi meraih sokongan pengundi parlimen pulai. Ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO Datuk Dr. Nur Jazlan Muhammad berkata pimpinan utama Bersatu semakin tersepit dengan gerak kerja jentera kempen calon mereka di parlimen pulai. Berikutan ia dilihat tidak serancak di Dewan Undangan Negeri Dun Simpang Jeram yang ditandingi wakil daripada PAS. Katanya kelemahan jentera kempen PN di pulai disebabkan penyokong PAS dilihat lebih memberi tumpuan kepada calon mereka di simpang jeram yang dikatakan memiliki peluang cerah untuk menang di kerusi DUN berkenaan. Apa yang berlaku pada Muhyiddin, Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Bersatu ini adalah kifarah atas semua pengkhianatan yang dilakukannya, bukan sahaja pada UMNO, malah khianat kepada kepercayaan rakyat, kata Nur Jazlan. Nampaknya Bersatu mula disisihkan oleh PAS. Masa mula-mula kempen, ramai pemimpin heavyweight PAS turun ke Johor untuk berkempen. Tetapi nampak gayanya kedatangan mereka itu ke nak kempen untuk menangkan calon mereka di simpang jeram. Sebab itulah kita nampak Bersatu baru nak start all out bila masuk pusingan kedua kempen semalam. Barulah nampak pemimpin utama Bersatu terutama Muhyiddin turun berkempen di PRK Pulai. Mungkin mereka baru sedar PAS bukan lagi rakan politik mereka yang boleh dikerah buat kerja sesuka hati. Mungkin mereka baru sedar PAS sekarang ini sudah up status jadi tuan besar dalam Perikatan Nasional, katanya dalam kenyataan hari ini. Dalam pada itu, Nur Jazlan yang juga Ketua UMNO bahagian pulai berkata, menerusi maklum balas rakan PHBN di DUN Simpang Jeram, kempen PN di bawah PAS memang rancak dan bertenaga jika dibandingkan dengan situasi kempen calon Bersatu di Parlimen Pulai. Katanya, menerusi laporan diterima daripada jentera PHBN, calon Bersatu di Parlimen Pulai terpaksa berkempen sendirian tanpa banyak bantuan dari jentera PAS. Apabila baca laporan media pun, mereka tulis kempen PN di Simpang Jeram lebih meriah berbanding di Pulai. Jadi kerana itulah, pemimpin Bersatu terpaksa kerah keringat sendiri turun padang untuk pastikan calon mereka menang di pulai. Malah calon Bersatu Zulkifli terpaksa keluarkan kenyataan menafikan bahawa PN terutama PAS hanya beri fokus kepada kempen di kerusi Simpang Jeram berbanding di kerusi yang ditandinginya. Katanya lagi, Nur Jazlan berkata keadaan itu jauh berbeza dengan kempen PHBN di Parlimen Pulai dan DUN Simpang Jeram yang berjalan cukup agresif dan tersusun. Katanya, pemimpin utama dari PHBN silih berganti turun padang untuk berkempen memastikan kemenangan calon di kedua-dua PRK. Selepas pemimpin UMNO datang pula pemimpin PKR, selepas itu pemimpin DAP pula turun kempen, selepas itu pemimpin Amanah juga selalu lawat kawasan. Daripada presiden parti sampai ke akar umbi, BN dan PH dari seluruh negara turun membantu kempen calon kita di Pulai dan Simpang Jeram. Sebab itulah PN terutama Bersatu makin cemas dan mereka sendiri dapat rasakan akan kalah di kedua-dua KRK tersebut, katanya lagi. Sekian dulu untuk kali ini. Apa pendapat anda semua tentang laporan berita dari BH Online ini? PN makin terdesak di Parlimen Pulai, kata Nur Jazlan. Dan yang dikatakan oleh Nur Jazlan bahawa nampaknya mereka yaitu Bersatu dah mula sedar PAS bukan lagi rakan politik mereka yang boleh dikerah buat kerja sesuka hati. Mungkin mereka merujuk kepada Bersatu mula sedar PAS sekarang ini sudah up status dari tuan jadi tuan besar dalam Perikatan Nasional.
Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, ini satu pendedahan yang luar biasa datang daripada satu laporan di negaramerdeka.com. Saudara-saudara sekalian, disahkan bahwa siasatan 3R oleh PDRM terhadap Presiden PAS gagal lepasi markah lulus. Sebelum kita teruskan ulasan kali ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe. Saudara-saudara sekalian, hari ini dilaporkan di negaramerdeka.com, siasatan terhadap Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang berhubung kenyataan beliau yang dikatakan mempertikai kuasa lembaga pengampunan dalam ceramahnya di markas parti itu di Bakri Muar bulan lepas akan disiapkan dalam masa seminggu. Memetik Malaysia Kini, timbalan Ketua Polis Negara Datuk Seri Ayub Khan Maidin Piceh berkata, prosedur operasi standard Polis Diraja Malaysia PDRM dalam menguruskan kes berkaitan 3R agama, raja dan bangsa adalah tidak melebihi daripada 7 hari. Tugas polis adalah untuk menyiapkan kertas siasatan sebelum diserahkan kepada pejabat peguam negara untuk tindakan, katanya. Pada pagi tadi, unit siasatan jenayah terkelas Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman telah selesai mengambil keterangan Abdul Hadi Awang di Ibu Pejabat PAS Pusat di Kuala Lumpur. Mengulas mengenai proses mengambil keterangan itu, Ayub Khan berkata, hanya 5 daripada 24 soalan yang diajukan polis telah dijawab oleh Abdul Hadi Awang dan selebihnya dimaklumkan akan dijawab di mahkamah nanti. Pada 28 Ogos, Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Datuk Seri Muhammad Suhaili Muhammad Zain berkata, siasatan telah dibuka terhadap Abdul Hadi Awang di bawah Akta Hasutan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia. Berhubung siasatan terhadap bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berikutan kenyataan yang dikatakan menghina institusi diraja, Ayub Khan berkata terdapat beberapa kertas siasatan yang telah diserahkan kepada pejabat peguam negara untuk tindakan lanjut. Muhammad Suhaili sebelum ini memaklumkan Dr. Mahathir dikatakan membuat kenyataan berkecenderungan menghasut bagi mendatangkan penghinaan atau membangkitkan perasaan tidak setia terhadap institusi diraja yang disiarkan di MG News pada 6 Jun lepas. Sementara itu, Ayub Khan berkata PDRM dalam proses untuk mendapat protes atau perintah notis merah daripada Polis Antarabangsa Interpol berhubung kes melibatkan menantu bekas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Datuk Sri Muhammad Adlan Berhan. Kes ini disiasat oleh SPRM. Kami hanya diminta untuk membantu permohonan notis merah dan ia bukan mudah kerana perlu lalui banyak proses, antaranya perlu mendapatkan waran terlebih dahulu, katanya. Muhammad Adlan, 48 tahun dan rakannya Mansur Saad, 69 tahun dikehendaki tampil ke SPRM bagi tujuan pendakwaan kes rasuah dan penyelewengan berhubung projek berkaitan pendaftaran, pengambilan serta penyimpanan biometrik pekerja asing di sebuah kementerian. Saudara-saudara sekalian, itulah dia kejutan besar untuk kita semua. Siasatan 3R SPRM, siasatan 3R untuk daripada PDRM bagi Presiden PAS gagal lepasi markah lulus. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kena bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Ini satu kejutan paling besar daripada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tak tahan lagi, akhirnya Anwar Ibrahim dengan tegas memberikan laungan amaran kepada semua musuh politik, bahkan orang-orang yang mungkin tidak mahu menghormati beliau sebagai Perdana Menteri. Kata Datuk Seri Anwar Ibrahim, jangan melampau, saya akan ambil tindakan setegas-tegasnya, dipetik daripada BH Online. Datuk Seri Anwar Ibrahim memberi amaran akan mengambil tindakan tegas terhadap sesiapa juga yang menyentuh isu 3R, yaitu kaum, agama, institusi raja di negara ini. Perdana Menteri menegaskan sebarang tindakan termasuk mengkritik harus mempunyai had. Jangan melampau, jangan ada sesiapa mencuit soal kaum dan agama, saya akan mengambil tindakan setegas-tegasnya, kata Datuk Seri Anwar Ibrahim.
Kamu boleh kacau apa yang kamu nak. Kamu boleh kata zalim. Kamu boleh buat apa saja. Boleh bicara apa saja. Boleh kritik siapa saja. Namun kritik raja ada hadnya, kata Datuk Sri Anwar Ibrahim. Kamu guna sentimen hasut orang Melayu, benci kaum Cina. Kamu hasut orang, guna agama, menyatakan kita semua macam kafir. Saya tegaskan di sini, saya tidak akan bertolak ansur, katanya ketika berucap pada ceramah mega perpaduan Madani di Taman Uda Utama malam tadi. Yang turut hadir ialah Menteri Besar Johor Datu On Hafiz Ghazi, Presiden Amanah Datu Seri Muhammad Sabu dan calon Pakatan Harapan PH bagi pilihan raya kecil PRK Parlimen Pulai, Suhaizan Kayat. Seterusnya, Anwar yang juga pengurusi PH berkata, beliau tidak kisah dan mampu bersabar walaupun sering dikecam serta dicerca pembangkang. Namun jika ada sesiapa termasuk pembangkang menyentuh raja-raja, beliau berkata, maka mereka perlu menanggung akibatnya sendiri. Saya beritahu, jika kecam saya, saya boleh sabar. Kamu kecam raja, itu nasib kamu, kata Datuk Sri Anwar Ibrahim. Saya sudah beritahu berulang kali beberapa bulan lalu, saya tidak bersetuju akta hasutan dikenakan terhadap sesiapa yang mengkritik Perdana Menteri. Jika fitnah, kita ambil tindakan undang-undang fitnah, kata Anwar Ibrahim. Kamu kecam Perdana Menteri tidak menggunakan akta hasutan. Namun, jika kamu sentuh raja, kamu sentuh Sultan Kedah, Sultan Selangor dan Sultan Johor, saya sudah beritahu, saya tidak mahu masuk campur, kata Anwar Ibrahim. Biar polis menjalankan tugas, biar Jabatan Peguam Negara menjalankan tugas dan biar hakim menegakkan undang-undang, kata beliau lagi. Saudara-saudara sekalian, Anwar juga pernah berkata bahwa dia tidak akan simpati pada orang. Anwar Ibrahim kata, saya tidak akan simpati pada orang yang cuba mengingkari kuasa raja-raja. Itu adalah janji dan pesan daripada Anwar Ibrahim. Datuk Sri Anwar Ibrahim mengecam tindakan individu tertentu menggunakan titah perak. Sultan Perak iaitu Sultan Nazrin Shah yang disunting bagi tujuan politik. Perdana Menteri berkata, beliau tidak akan bersimpati dengan mana-mana pihak yang tidak menghormati institusi raja. Kata Anwar Ibrahim, kita ada perlembagaan yang kita patuh. Jangan buat pasal. Saya tak simpati pada orang yang cuba mengingkari kuasa raja-raja, katanya ketika berucap dalam ceramah jelajah perpaduan. Mengulas lanjut, Anwar berkata, mereka yang tidak berpuas hati boleh membidasnya, tetapi mereka tidak boleh menyentuh raja-raja Melayu. Kamu boleh maki hamun Perdana Menteri hari-hari sepuas hati kamu, itu hak kamu, kata Anwar Ibrahim. Saya tidak ambil tindakan, melainkan kalau fitnah itu terlalu berat. Sebaik saja kamu sentuh raja, memang kamu cari penyakit dan malapetaka, kata beliau lagi. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda untuk isu kali ini, yaitu tindakan Datuk Sri Anwar Ibrahim yang memang tak boleh tahan lagi apabila ramai orang dah mula menggunakan isu 3R. Itu sebabnya Anwar Ibrahim kata, jangan melampau. Saya akan ambil tindakan setegas-tegasnya. Apa komen kamu? Bagi saya menyokong isu kali ini. Saya menyokong tindakan Datuk Sri Anwar Ibrahim untuk mengambil tindakan setegas-tegasnya terhadap mereka yang tidak bertanggung jawab menyentuh isu 3R ini. Kerana jangan tunggu sehingga nasi sudah menjadi bubur, barulah kita susah payah pula untuk memperbaiki kerosakan yang disebabkan oleh ketamakan orang-orang tertentu ini. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye.